Nancy Pelosi, Speaker Dewan Perwakilan Amerika Syarikat yang berumur 82 tahun dan delegasi Kongres telah mendarat di Pangkalan Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM Subang dengan pesawat khas beliau pada 10.30 pagi tadi. Ketibaan Nancy Pelosi disambut Timbalan Speaker Dewan Rakyat Datuk Muhammad Rashid Hasnon. Jadi siapakah Pelosi ini? Beliau merupakan pemimpin nombor 3 dalam senarai pengganti presiden dan satu-satunya wanita yang pernah berkhidmat sebagai Speaker Dewan. Kuala Lumpur menjadi lokasi persinggahan kedua Pelosi selepas melawat Singapura pada Isnin sebelum ke Korea Selatan dan Jepun. Tengah hari tadi, Nancy Pelosi telah mengadakan kunjungan hormat ke atas Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Azhar Azizan Harun di bangunan Parlimen sebelum menghadiri jamuan makan tengah hari dengan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. 1957, berikutan kemerdekaan Melaya daripada Britain, Amerika Syarikat telah menjalin hubungan diplomatik dengan Malaysia. Pada April 2014 pula, hubungan dua hala Washington dan Kuala Lumpur dinaik taraf kepada perkongsian komprehensif. Jadi, lawatan Nancy Pelosi kali ini adalah tertumpu kepada isu keselamatan bersama, perkongsian ekonomi dan tadbir urus demokratik di rantau Indo-Pasifik.